Wahai saudaraku, ketahuilah, jika kamu melihat sekelompok orang mengajarkan ilmu dan menceritakan kehidupan kaum salihin, maka perhatikanlah bagaimana perbuatan mereka. Biasa orang kalau mengajar tak ada kisah tentang salihin. Dia cerita hal ehwal dunia, cerita bab tu aja. Tapi kalau orang-orang yang baik, dia suka cerita kod. Wali ini, orang salih ini, kiai ini, dia suka kod. Kerana dia cenderung dengan orang ini. Tapi itu pun kau nak perhatikan. Macam mana dia dengan orang-orang ini? Dia dah minat, dah cukup bagus lah. Dia minat, dia cukup bagus. Tapi macam mana dia punya usaha dalam nak menuju jadi seperti orang-orang begini? Kau kena lihat pulanya, ya. Kalau memang tak ada cerita tentang salihin tu, kau tak payah cakap lah. Kau tak payah cakap, sudahlah. Dia rasa dia sendiri mengajar, dia sendiri ilmu dia. Pendapat anak, apa yang anak kaji, apa yang anak semak, apa nak anak. Tapi kalau orang selalu tukil kata alim-alim ulama, seperti Imam Nawawi, dalam kitab Bustanul Arifinnya, semua tok-tok tu cakap-cakap orang salihin saja yang dia quote-nya dia. Imam Ghazali, Allah, dia begitu tinggi, dia masih sanjung Imam Syafi'i, Imam Maliki, semua begitu. Allah, orang-orang begini kita nak ikut. Imam Haddad, masih quote dari perkataan salaf-salaf mereka semua begitu. Allah, ya. Kita tengok. Ketahuilah, jika kamu melihat sekelompok orang mengajarkan ilmu dan menceritakan kehidupan kaum salihin, maka perhatikanlah bagaimana perbuatan mereka. Jika perbuatan mereka sesuai dengan ucapan mereka, maka bergabunglah dan dekatilah mereka. Mereka bilang salihin begini, mereka sebut Habib Ali begini, mereka sebut Habib Omar begini. Kau tengok dia macam mana? Ada sikit-sikitnya ke, ada contoh-contohnya ke, ataupun langsung sekali? Tak ada. Sudahlah. Kau nampak ada? Alhamdulillah, dia dah, walaupun belum jadi sama, tapi sudah itu, dia dah on the track. Dia dah on the track, insya-Allah dia akan sampai. Maka apabila dia akan sampai, kau boleh ikut dia. Kau boleh ikut dia, ya. Namun jika perbuatan mereka bertentangan dengan ucapan mereka, maka jauhilah mereka. Kau akan lebih selamat. Apalagi kalau memang tak cakap tentang orang salihin langsung lah. Dia cakap tentang salihin. Sebagaimana kata Imam Al-Ghazali, bagaimana kata Tok Kenali, bagaimana dia tahu tak Tok Kupalo begini-begini. Dia sendiri tak ada macam Tok Kupalo, dia pun tak ada apa pun begitu. Allah, jauh lagi. Tak payahlah, tak payah. Itu lebih selamat. Itu lebih selamat. Itu lebih selamat. Baik. Tadi ada kawan tanya sama saya. Semalam pun ada orang tanya sama saya. Dia bilang ada satu orang dari internet dia dapati amalannya begini-begini, grup ini punya amalan begini-begini cara. Yang ada dari mimpi lah, ada daripada syekh mereka pimpin. Tanya, apa pendapat saya? Nombor satu, kita belum kaji macam mana aku nak kata betul tak betul. Maka apa yang kita bilang sama dia? Segala grup-grup yang lain, tanpa kita perlu nak mengetahui dia betul ataupun salah, pokoknya yang penting kita kena tahu dengan pastilah kita punya tak salah dan betul. Yang kita amalkan, kita punya ratib, kita punya sembahyang qabliyah ba'diyah, kita punya baca Quran, kita punya puasa sunat, betul tak betul? Tentang dia kau tak tahu, kau tak mendalami pun tak apa dulu. Tapi pokoknya kau kena tahu apa yang kau buat. Sebab kau akan ditanya ialah apa yang kau buat, bukan apa yang dia buat. Betul tak? Pokoknya yang kita punya, yang kita terima daripada guru kita, manhaj kita betul ke tak betul? Itu kita kena tahu. Kalau kita punya dah betul, alhamdulillah, maka kita tak dapat tahu dia punya betul ke tak betul pun tak apalah. Bukan level kita nak mengatakan orang tu betul tak betul. Dan kalau umpamanya dianya betul sekalipun, dan tak semestinya kita ikut. Kenapa? Pokoknya kita dah punya dah betul. Kita dah betul, tak semestinya kita tahu dia betul, dia punya sanad sampai, dia punya ajaran sampai. Ya, tapi kena ikut tak? Tak semestinya kita ikut. Pokoknya kita tahu kita punya betul. Kita punya ambil daripada guru kita betul, daripada gurunya betul, dan bukan gurunya saja, the whole manhaj, the whole group. Kita tahu tanpa kita perlu nak siasat dia punya betul ke, dia punya tak betul ke, bukan level kita. Yang kita kena tahu dengan pastilah kita punya betul ke tak betul. Para masyayikh kita betul tak betul, amalan kita betul tak betul, fikrah kita betul tak betul, mazhab kita betul tak betul. Betul? Alhamdulillah, carry on. Dia punya betul tak betul, aku tak tahu. Dan kalau ketahuan bahawasanya dia punya memang betul, pun tak mesti kita ikut. Tak mesti kita ikut. Kenapa? Sepertilah dari sini orang nak pergi KL. Kita jalan ikut, jalan Keluang sampai Hitam, masuk tol, kemudian jalan highway kan. Yang ada orang kok jalan Jongping, jalan sana, jalan sini, kemudian balik pergi Kulai, kemudian naik atas, kemudian begitu umpamanya lah. Boleh ke umpamanya? Tanpa kau bilang dia punya betul ke salah, kau pastikan kau punya waste betul. Kau pastikan kau punya waste betul. Dan sekali rupanya memang dia punya jalan pun betul.
Walau shortcut sekalipun, kita boleh sampai KL dalam 2 jam setengah, dia boleh sampai dalam setengah jam sekalipun. Tak mesti kau ikut. Sebab kadang-kadang jalan itu ada bahaya, ada gaung. Dia shortcut betul-betul tapi silap-silap berjatuh gaung. Dan jalan dia tu ada bahaya umpamanya ya. Ada bahaya. Banyak sangat haiwan buasnya. Silap-silap kau kena terkam. Pokoknya dia betul tak betul kau belum tahu. Tapi kau kena tahu jalanmu tu betul. Kau kena tahu jalanmu tu betul dan jalanmu tu selamat dan jalanmu tu boleh sampai pada tujuan. Stay on your path. Stay on your path. Yang dia punya rupanya betul pun tak mesti kau ikut. Sebab dia mahir jalan itu, kau tak mahir jalan itu. Kau ikut mahir, kau ikut jalan yang diberikan oleh Tuhanmu kepadamu. Itulah jalanmu. Bukan jalan yang kau pilih-pilih. Kita diberi tak? Kita diberi. Jalan kita diberi mazhab kita Syafi'i, Ahlussunnah wal Jamaah, Asy'ariyah. Itu diberi. Maka kau jangan pilih-pilih jalan lain. Kau jangan pilih-pilih jalan yang lain. Ini jalan pintas. Ini cepat boleh sampai, cepat boleh sampai. Aku tahu. Kalau betul sekalipun boleh sampai dan cepat boleh sampai. Tapi semuanya sampai ke tidak? Semuanya sampai ke tidak? Lebih banyak yang jatuh ke tidak? Kalau semuanya sampai dan tak jatuh sekalipun, pasti apa yang kita diberi itu lebih baik. Ikut kapasiti kita. Ikut kapasiti kita. Orang kasih road ini pasal apa? Dia tahu kau pergi KL, kau bawa kancil. Sebab itu dia kasih tempat yang banyak perhentian. Rosak saja kau boleh berhenti. Panas saja kau boleh berhenti. Kalau kasih tempat lain tak ada berhenti. 100 kilo sekali satu dia punya tempat perhentian. Kancil kau tak boleh tahan. Walaupun jalan dia betul dan cepat dan bagus dan boleh sampai sekalipun. Tapi engkau punya kapasiti lain daripada orang lain punya kapasiti. Kemampuanmu lain. Apa yang kita diberi itu yang kita pakai dan kita junjung. Selamat. Ya. Kan yang ada orang itu kan. Tengok orang ada grup lain yang tengok. Sesat tak? Astaghfirullahaladzim. Kau sedang orang sesat. Okeylah kalau yang ada pula betul. Saya tengok amalan dia bagus lah. Saya nak ikut boleh? Saya ikut boleh. Alamak. Janganlah semua kau nak ikut jadi amalannya jadi caca marbah. Semua itu ada ini pun nak jadi rojak amalannya. Tak usah lah. Kau punya waste terbalik-balik. Sekejap waste set nak pergi KL ikut jalan ni. Kejap masuk sini. Kejap exit. Kejap enter balik. Enter balik. Exit balik. Allah. Begitu kan? Tak betul namanya ya. Jalan dunia saja kena ambil jalan yang betul. Jalan yang satu dan selamat. Ini kan pula jalan nak menuju Allah. Ambil jalan yang paling secure sekali.